Harta berkilau tak selalu bermakna. Oh, emas pun boleh jadi perangkap siapa saja. Yeah. Yeah. Ramai ikut-ikut cara orang, overlap tanpa ilmu jadi bumerang. Bahaya diam tak bunyi tapi datang. Bila langkah salah hidup pun hilang tenan. Abang bekam pesan lembut pada semua. Kenal arahnu dulu jangan gelojo harta. Tebus keluar sebahagian itu cara selamat. Urus masa urus duit jangan jadi penat. Oh dunia emas berkilau memanggil. Tamak kecil jadi racun yang meminggir. Nak gandakan cepat tapi tak faham permainan. Dalam manis ada racun, dalam kilau ada ujian. Jangan ikut game orang dulu. Belajar dulu baru maju. Ramai tamam nak gandakan emas, tapi tak tahu badai yang ganas. Bila harga jauh mencanak ke bawah, ramai terciduk, terduduk, hilang arah. Yo, dengar sini brother, ini bukan drama. Overlap tanpa guru boleh hilang segala. Game ini dah lama, bukan baru hari ini. Zaman harga naik semua rasa diri berani. Tapi bila market jatuh macam hujan batu, semua gelabah, baru rasa tak tahu. Emas kena lelong, duit hilang macam asap. Baru sedar langkah gairah tu perangkap. Arahnu bukan musuh, tapi alat. Kalau salah guna boleh jadi bala berat. Abang bekam cakap relax, slow sikit. Kenal dulu sistem baru buat keputusan tepat. Ilmu itu cahaya, tanpa cahaya langkah jadi buta. Tangan menggigil, hati merana, kerana percaya pada kilau, bukan pada makna. Jangan ikut game orang dulu. Belajar dulu baru maju. Ramai tamak nak gandakan emas, tapi tak tahu badai yang ganas. Bila harga jatuh mencanak ke bawah, ramai terciduk, terduduk, hilang arah. Jangan ulang kisah yang sama. Oh, jangan gadai hidup demi nama. Bila ilmu memimpin langkah kita, emas jadi rezeki, bukan bala yang membinasakan jiwa.